Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata terpulang kepada Perdana Menteri sama ada menerima atau tidak peletakan jawatan 9 ahli Lembaga Pengarah Khazanah Nasional Berhad Khazanah. Keputusan mereka dan saya rasa mereka nak berikan satu peluang untuk Perdana Menteri membuat keputusan tentang hala tuju. Sama ada nak itu apa ni Lembaga Pengarah dulu yang dilantik oleh kerajaan lama ataupun nak diteruskan ataupun yang baru. Saya rasa itulah sesuatu keputusan yang saya rasa bijaksana untuk memberikan pilihan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Hari ini, 9 ahli Lembaga Pengarah Khazanah termasuk Pengarah Urusan Tan Sri Azman Mokhtar dan Pengerusi Eksekutif Tan Sri Nur Mat Yusof meletak jawatan. Ini termasuklah adik kepada bekas Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak iaitu Datuk Sri Nazir. Lim memberitahu media di lobi Parlimen. Terdahulu, 9 ahli Lembaga Pengarah Khazanah Nasional termasuk pengarah urusannya Tan Sri Azman Mokhtar meletakkan jawatan. Perkara itu disahkan Khazanah Nasional Berhad dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini. Langkah yang diambil adalah sebagai pemudah cara peralihan yang lancar serta teratur oleh kerajaan baru. Kenyataan itu juga menyebut ahli lembaga pengarah menzahirkan penghargaan selepas diberi peluang untuk berkhidmat dan merasakan adalah lebih tepat untuk menawarkan kerajaan baru hak untuk membentuk lembaga pengarah yang baru. Dan Khazanah juga akan mengeluarkan kenyataan lanjut selepas memperoleh butiran mengenai pembentukan lembaga pengarah baru. Menurut laporan media, pada mesyuarat semalam yang dipengerusikan Pengerusi Jawatankuasa Eksekutif Khazanah Tan Sri Muhammad Nur Mat Yusof membuat keputusan sebulat suara bahawa kerajaan baru Pakatan Harapan PH pimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad yang memenangi pilihan raya umum 9 Mei lepas harus dibenarkan untuk menentukan struktur kepimpinan baru dana kerajaan itu. Menteri Kesihatan Dr. Zulkifli Ahmad akan menjelajah ke seluruh negara mengadakan perbincangan dengan pengarah kesihatan negeri bagi membincangkan isu penempatan doktor pelatih di hospital kerajaan. Pertemuan itu dijangka bermula tidak lama lagi. Menurut Dr. Zulkifli, isu penempatan doktor pelatih dan lambakan graduan kedoktoran telah dibangkitkan dalam mesyuarat pasca kabinet kementeriannya. Dan hari ini telah pun saya arahkan untuk kita di samping apapun prosedur yang ada membuat laporan kepada head of department, ya, kepada state pengarah pun tahu, tetapi saya sendiri akan terlibat langsung untuk memastikan bahawa kes ataupun gejala ini dapat kita tangani dengan dengan berkesan. Lalu yang penting bagi junior doctors adalah confidentiality ataupun kerahsiaan mereka. Kalau tidak, mereka tidak akan datang to come forward. Dr. Zulkifli ditemui media selepas melancarkan program tunas doktor muda di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM Gombak. Anugerah Sekolah Cemerlang Kelab Doktor Muda Sekolah Rendah diberi kepada SK Idris Shah II Kuala Kangsar, manakala SMK Alam Megah II Selangor untuk Kelab Doktor Muda Sekolah Menengah. Ketika berucap pada majlis itu, Dr. Zulkifli mendedahkan 16% daripada remaja negara ini terlibat dalam kes buli, 13% lagi merokok dan 7% terjebak dalam tingkah laku seksual. Adolescent Health Survey 2017 oleh Kementerian Kesihatan itu melibatkan remaja berusia antara 13 dan 17 tahun. Kajian itu juga mendapati hampir 11% remaja 12 hingga 13 mengambil minuman beralkohol. Bagaimanapun, beliau menyifatkan angka-angka tersebut sebagai sesuatu yang serius dan perlukan pendekatan yang serius. Di ketiga-tiga kementerian ini, this must be a wake up call for all of us. Ia wajar menjadi satu yang memberikan kejutan supaya kita berdepan dengan cabaran ini ataupun mendepani cabaran ini dengan satu pendekatan dan pendekatan yang lebih serius.
Di pihak kerajaan, Dr. Zulkifli berkata kerjasama kementeriannya dengan Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pembangunan Luar Bandar akan dipertingkat. Ia merupakan komitmen terbaik ke arah memupuk pendidikan pencegahan dan promosi ke arah gaya hidup sihat. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah berangkat menyempurnakan perasmian tiga kemudahan baru milik Universiti Sultan Azlan Shah USAS di Kuala Kangsar. Tiga kemudahan itu adalah Masjid Raja Permaisuri Bainun, Dewan Penginapan Mahasiswa Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIPK dan Perpustakaan Raja Ashman Shah. Keberangkatan baginda ke majlis berkenaan diiringi Raja Permaisuri Perak, Tuanku Zara Salim dan Raja Muda Perak, Raja Jaafar, Raja Muda Musa. Pada majlis tersebut, Sultan Nazrin menandatangani plak sebagai simbolik perasmian. Baginda turut berangkat ke Perpustakaan Raja Ashman Shah dan Dewan Penginapan Mahasiswa MAIPK. Masjid Raja Permaisuri Bainun yang sebelum ini dikenali sebagai Masjid Universiti Sultan Azlan Shah setinggi dua tingkat mampu menampung seramai 2,000 jemaah. Manakala kemudahan Dewan Penginapan Mahasiswa MAIPK yang mempunyai 75 unit kediaman itu mampu memuatkan seramai 700 penghuni. Hadir sama Menteri Besar Ahmad Faizal Azumo dan Barisan Esko Kerajaan Negeri. Terdahulu Naib Chancellor USAS Profesor Tan Sri Dr. Nordin Kardi dalam ucapan alu-aluannya berharap universiti itu akan menjadi tempat pilihan keluarga diraja untuk mendapat ilmu pengajian tinggi. Dalam usaha menambah kualiti sistem pendidikan pondok dan tahfiz di negara ini, program pendidikan dan latihan teknikal serta vokasional TVET tahfiz diperkenal bagi mendedahkan pelajar berkenaan dengan kemahiran. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata program berkenaan menyasarkan penyertaan 2,900 pelajar daripada 108 pusat tahfiz bermula bulan ini hingga Oktober depan. Apa yang pasti, pengukuhan elemen pengajian agama juga diperluaskan melalui aktiviti luar kelas seperti aktiviti kerohanian yang diadakan di pusat-pusat Islam Politeknik. Ia juga turut dibantu dengan program-program pelajar seperti Festival Quran di Hatiku dan pelaksanaan program Pratahfiz di peringkat Politeknik yang terpilih. Apa yang pasti, KPM akan sentiasa committed di dalam memastikan agenda Islam tidak akan diketepikan. Selain itu, melalui Pelan Induk Pendidikan Islam Sepanjang Hayat PISH, Politeknik Sultan Salihuddin Abdul Aziz Shah telah menawarkan diploma pengajian perniagaan kepada pelajar tahfiz sejak Jun tahun lepas beserta sijil tahfiz Quran. Berhubung tindakan melantik Ahli Parlimen Permatang Pauh, Nurul Izzah Anwar sebagai pengerusi jawatankuasa pemerkasaan TVET pula, jelas Dr. Mazli, ia merupakan inisiatif kementerian dalam meningkatkan minat wanita. Ini kerana bidang TVET lebih sinonim dengan 3D iaitu bahaya, sukar dan kotor. Dr. Mazli menjawab soalan Wakil Maran Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib. Yang utama, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT akan menambah baik beberapa langkah bagi merancakkan lagi pembangunan rumah kos rendah. Ini termasuk menjalinkan kerjasama erat dengan kerajaan negeri berkaitan tanah yang dilengkapi dengan infrastruktur lengkap. Menurut Menterinya Zuraida Kamarudin, pihaknya turut berhubung dengan bank negara dan bank-bank tempatan lain bagi memudahkan urusan pinjaman kepada golongan berpendapatan rendah. Kita juga akan meminta agar compliance cost seperti utility, TNB, air dan juga elektrik diambil kos itu oleh agensi-agensi kerajaan. Dan yang ketiga, yang keempatnya juga kita melihat untuk membina kos rumah rendah ini dalam satu volume yang banyak untuk mencapai target. Kita akan melihatkan material atau bahan-bahan untuk membina rumah ini dengan bahan-bahan yang baru yang dapat kos efektif seperti IBS. Ya. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Batu Gajah, Siva Kumar Varatharaju Naidu. Sementara itu, Zuraida turut menjelaskan pihak kementerian berhasrat untuk menyelaraskan semua projek perumahan di bawah satu bumbung. Ini bagi memudahkan KPKT untuk memantau dari segi taburan, konsep, skim dan harga. Bagaimanapun, perkara itu masih dalam peringkat perancangan dan belum dibentangkan secara rasmi.
Media berperanan sebagai ejen semak dan imbang bagi dasar yang akan dilaksana kerajaan. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia KKMM, Idin Shazli Sid, peranan media dianggap penting dan diperlukan bagi memastikan setiap penyampaian daripada peringkat kepimpinan ke akar umbi dapat disempurnakan secara telus. Jelasnya, ia bersesuaian dengan dasar kerajaan baru yang mengamalkan dasar keterbukaan kepada sesiapa sahaja dalam menyuarakan pendapat serta kritikan demi kelangsungan pentadbiran Malaysia baru. Peranan media ini sangat penting dan signifikan dalam memberikan pemahaman berkenaan fungsi-fungsi dan tanggungjawab-tanggungjawab yang telah disempurnakan oleh dan akan disempurnakan oleh kerajaan di masa ke semasa. Saya tidak melihat media itu sebagai satu benda yang membebankan, melainkan apa yang dilakukan oleh warga media, pihak media ini hanyalah untuk daripada masa ke semasa untuk melakukan juga menyiarkan di samping untuk menjadi ejen yang melakukan check and balance dengan dasar-dasar kerajaan yang dilakukan sekarang. Beliau ditemui pada Majlis Ramah Mesra bersama warga KKMM serta media di Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Idin turut meluangkan masa bagi sesi temubual radio dalam segmen Santai di Negeri yang dikendalikan juruhebah Liana Muhammad Safwan dan Adam Tahir. Lebih 120 warga KKMM menghadiri majlis berkenaan yang diserikan dengan persembahan kumpulan Basking Negeri FM. Pilihan raya kecil Dun Sungai Kandis, calon Pakatan Harapan Muhammad Zawawi Ahmad Mukni mendedahkan pelbagai program pembangunan usahawan telah dilaksanakan di Selangor sejak 10 tahun pemerintahan Pakatan Harapan di negeri itu. Diperjelaskan menerusi 43 program yang dilaksana di bawah program Inisiatif Peduli Rakyat, program hijrah menyaksikan 95% penerimanya adalah usahawan bumiputera Melayu. Bantuan untuk menjaga kepentingan Melayu juga tidak terhad kepada mereka yang tinggal di kawasan luar bandar. Menerusi belanjawan tahun 2018 yang dibentangkan sebelum ini, kerajaan turut memperuntukkan 8.7 juta bagi melupuskan tunggakan sewa yang ditanggung penyewa projek perumahan rakyat PPR. Bercakap dalam sidang media di Klang selepas program Ramah Mesra di Sri Andalas II, Muhammad Zawawi mengakui selain program hijrah, kerajaan negeri telah memperuntukkan 8.54 juta ringgit untuk membantu golongan pesawar. Perhatian turut diberi bagi golongan berpendapatan rendah menerusi 320 juta ringgit yang diperuntuk untuk mengurangkan cukai taksiran. Penjelasan yang diberikan ini sebagai menjawab dakwaan pembangkang yang menyatakan kerajaan Pakatan Harapan di Selangor tidak memberi pembelaan sewajarnya kepada rakyat. Semua majikan termasuk sektor swasta diminta untuk memberi kelonggaran kepada pekerja sekiranya anak mereka disahkan menghidap penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Hena Yoh berkata ia bagi membolehkan pekerja bekerja dari rumah atau dibenarkan bercuti untuk menjaga anak berkenaan yang perlu dikuarantin. Terbaru, sebuah kelas di Sekolah Rendah Taman Tun Dr. Ismail II diarah tutup dan semua 36 pelajarnya diberi cuti selama 10 hari. Arahan tersebut dikeluarkan setelah 4 pelajar kelas berkenaan dijangkiti penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD. Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur mengesahkan kes jangkitan berkenaan melibatkan pelajar lelaki tahun 3. Menurut notis yang dikeluarkan Jabatan Kesihatan Daerah Kepong, penutupan kelas berkenaan bertujuan memberi laluan kepada pembersihan dan pembasmian kuman, juga memastikan pelajar lain di dalam kelas tidak dijangkiti. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah memberitahu kes HFMD mencatat peningkatan dengan 35,886 dilaporkan seluruh negara dalam tempoh 1 Januari hingga 23 Julai lalu. Pada Isnin 23 Julai sahaja, kes HFMD dilaporkan sejumlah 564.
Cari titik persamaan, bukannya perbezaan dalam kepelbagaian kaum. Itu asas utama untuk memupuk integriti dan perpaduan nasional. Saranan tersebut dikemukakan Pengerusi Lembaga Pengarah Institut Darul Ihsan, Profesor Dato' Dr. Siddiq Fazil, ke arah merealisasikan kewujudan bangsa Malaysia yang maju mengikut acuan sendiri. Dr. Siddiq optimis Malaysia sebagai negara berbilang kaum dan agama mampu menjadi model dan kayu pengukur kepada kesatuan bangsa di dunia. Formula ya, kepelbagaian dalam bingkai kesatuan. Tak ada siapa yang dirugikan dalam formula ini. Ya, semua orang boleh meneruskan jati dirinya. Tak ada salah dan tak ada gangguan. Nah, tapi di atas itu kita disatukan oleh unsur-unsur persamaan yang dikongsi tadilah, ya. Unsur-unsur yang membentuk bingkai kesatuan itu. Beliau memberikan syarahan pada Seminar Kebangsaan Agama sebagai medium memupuk integriti dan perpaduan nasional di Menara Integriti Kuala Lumpur. Seminar sehari ini disempurnakan penutupannya oleh Timbalan Menteri Perpaduan Negara dan Kesejahteraan Sosial Dr. Muhammad Farid Muhammad Rafiq. Program anjuran Institut Integriti Malaysia disertai lebih 300 peserta terdiri daripada pelajar-pelajar universiti dan agensi-agensi awam dan swasta. Pelan Nasional 5 diteruskan dengan lintas langsung dari negeri-negeri. Kita mulakan dari Sabah bersama rakan penyampai Jovinia Jim Lajim di Kota Kinabalu. Silakan Jovinia. Baik, terima kasih Nur Leila. Salam sejahtera. Kerajaan negeri melalui kumpulan Yayasan Sabah memperuntukkan RM10 juta bantuan one-off kepada pelajar tempatan negeri ini melanjutkan pelajaran ke Institusi Pengajian Tinggi Awam IPTA. Bantuan itu akan memberi manfaat kepada kira-kira 5,000 pelajar di seluruh negeri dan tidak terhad kepada pelajar cemerlang sahaja. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal, penyaluran bantuan tersebut bertujuan meringankan beban keluarga pelajar berkenaan untuk membiayai kos yuran pengajian dan sebagainya. Orang tua mereka tidak ada keupayaan, kena ada di antara mereka yang terpaksa berhutang untuk mengantar anak-anak lepas dari SPM ke buat diploma, buat degree, mungkin mau bayar yuran RM2,000. Jadi kita akan pastikan buat sementara tempat pertama ini buat one off. Ditanya sama ada jumlah bantuan tersebut akan ditingkatkan tahun depan, Datuk Syafie berkata ia bergantung kepada keadaan ekonomi kerana pendidikan, ilmu dan sumber manusia merupakan keutamaan kerajaan negeri. Datuk Syafie yang juga pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Sabah ditemui media dalam Majlis Anugerah Beasiswa Cemerlang Negeri Sabah BCNS siri ke-29 di Menara Tun Mustafa, Kota Kinabalu. Sementara itu, para pelajar yang menerima beasiswa tersebut nyata teruja dan bersyukur atas anugerah berkenaan. Saya berasa amat bangga dan ini ialah satu macam once in a lifetime experience and saya sangat gembira dapat membanggakan keluarga saya dan menepat peluang emas ini untuk melanjutkan pelajaran saya hingga ke Menara Gading. Saya rasa bersyukurlah sebab bukan selalu dapat peluang untuk continue belajar kan. Jadi saya rasa gembiralah, happy. Saya akan berusahalah kasi naik nama anak-anak Sabah. Saya rasa gembira dan saya bersyukur kerana mendapat peluang ini. Saya berharap dapat berbakti kepada negeri dan Malaysia pada masa hadapan. Saya bercita juga untuk menjadi seorang doktor. Memang mau terima kasih kepada ibu bapa saya, guru saya, kawan saya, rakan saya kerana sering bagi support saya. Saya sudah ada plan pergi UK study di Actuarial Science. Saya punya tu target ialah LSE, London School of Economics and Politics.
BCNS yang terbahagi kepada dua kategori penerima iaitu Terbuka dan Bumi Putra buat julung kalinya menyaksikan peningkatan jumlah penerima daripada 25 orang kepada 40 orang tahun ini. Sejak 1990 hingga kini, Yayasan Sabah telah menajar 513 pelajar melibatkan 86.75 juta ringgit. Sabah bentuk pasukan khas dalam membangunkan industri minyak dan gas khususnya dalam industri hiliran. Inisiatif Kerajaan Negeri dengan Petronas itu merupakan permulaan bagi pelan tindakan komprehensif industri gas dan petroleum ke tahap lebih tinggi. Menurut Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau, pembentukan pasukan itu juga menjadi permulaan yang baharu kepada pemain industri minyak dan gas untuk meningkatkan jaringan kerjasama dalam membangun dan mempelbagaikan hasil industri minyak dan gas di Sabah. Menghasilkan satu pelan tindakan komprehensif untuk membawa industri gas dan petroleum ke satu tahap yang lebih tinggi lagi. Terutama sekali dalam memacu industri hiliran gas dan minyak, petroleum di negeri Sabah. Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan Forum Kerjasama dan Perbincangan Industri Strategik Sabah Petronas di Kota Kinabalu. Mengenai forum ini, Datuk Madius yang juga Menteri Perdagangan dan Perindustrian berkata, forum melibatkan semua pemain industri minyak dan gas di Sabah ini bertujuan memupuk kerjasama strategik antara Sabah dan Petronas dalam memudahkan pembangunan dan pertumbuhan aspirasi minyak dan gas dan tenaga Sabah. Beliau optimis forum julung kali itu akan dapat mencari resolusi terbaik menerusi dapatan dan pertukaran idea industri petrokimia negara dan global yang boleh digunakan kerajaan dalam membangunkan industri minyak dan gas khususnya petrokimia yang masih baharu di negara ini. Sektor minyak dan gas Sabah menyumbang 20% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK negeri Sabah dan menjadi antara penyumbang terpenting kepada pertumbuhan ekonomi negeri ini. Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat akan melihat kepada kedua-dua aspek iaitu kesedaran dan penguatkuasaan secara serentak dalam menangani peningkatan kes denggi di Sabah. Ini kerana sikap masyarakat dikenal pasti sebagai faktor utama peningkatan kes denggi di negeri ini. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Stephen Wong Tian Fat bagaimanapun berkata, pihaknya akan menumpukan perhatian lebih kepada usaha meningkatkan kesedaran awam mengenai langkah-langkah pencegahan pembiakan nyamuk Aedes. Ini termasuk memupuk minda masyarakat seperti di Jepun yang memiliki kesedaran tinggi terhadap kebersihan persekitaran. The important is still the education. If the people do not have the sikap, if the people do not know how and then you want to keep our environment. Jadi bagaimana you compound dia pun and after all the compound is not the fine is not very high. We work on that both. Beliau ditemui pemberita RTM di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM Sabah di Kota Kinabalu sebelum menjadi tetamu rancangan temu bual secara langsung di Konti Sabah WFM. Mengulas penyakit kaki, tangan dan mulut HFMD di negeri ini, Stephen Wong menjelaskan keadaan adalah terkawal menerusi langkah-langkah pencegahan penularan penyakit yang diambil pihak Jabatan Kesihatan. Katanya, orang ramai tidak perlu panik dengan penyakit tersebut, sebaliknya memberi kerjasama untuk tidak menularkan maklumat kurang tepat berkaitan HFMD. Beliau turut menasihatkan ibu bapa dan penjaga agar tidak membawa anak-anak yang dijangkiti ke tempat awam untuk mengelak penyebaran penyakit. Sejumlah 12 kes rogol melibatkan pelajar bawah umur direkodkan ibu pejabat polis daerah IPD Kota Kinabalu dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Kes melibatkan mangsa berumur antara 13 hingga 16 tahun, manakala suspek terdiri daripada 8 pelajar sekolah dan 4 individu dikenali mangsa. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP M. Chandra, kesemua kes berjaya diselesaikan mengikut Seksyen 376 Kanun Keseksaan. Katanya perkembangan dunia tanpa sempadan dan penggunaan teknologi tanpa kawalan antara punca berlakunya gejala sosial dalam kalangan pelajar. Kita dapati bahawa salah satu puncanya adalah ada kaitan dengan media sosial.
dan dunia tanpa sepadan. Jadi saya menasihatkan supaya pelajar-pelajar tadi untuk berhati-hati dalam perhubungan menggunakan aplikasi sosial, khususnya aplikasi sosial yang sangat friendly. SCP Chandra bercakap kepada pemberita selepas merasmikan perkhemahan Korps Kadet Polis Peringkat Daerah Kota Kinabalu 2018 di Universiti Malaysia Sabah UMS, Kota Kinabalu. Perkhemahan 4 hari itu melibatkan 296 pelajar dari 15 sekolah sekitar Kota Kinabalu. Baiklah, saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Kita kembali kepada Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Javinia, terima kasih. Baiklah, saudara, seterusnya kita ke Sarawak pula bersama Gracia Vicky Chua. Jadi, Gracia, silakan dengan laporan dari sana. Gracia, silakan. Terima kasih, Nur Lela di Angkasa Puri. Salam sejahtera. Seramai 162 orang kaki tangan awam menerima penganugerahan pada Majlis Istiadat Pengurniaan Darjah Dejaga Besaran Negeri Sarawak yang diadakan di Astana Negeri Petrajaya Kuching hari ini. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud hadir bagi menyempurnakan Majlis Istiadat berkenaan. Antara penganugerahan yang disampaikan ialah Darjah Utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Pegawai Bintang Kenyalang PBK, Darjah Utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Ahli Bintang Kenyalang ABK, Pingat Pentadbiran Awam Pingat Perkhidmatan Bakti PPB dan Darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak Bentara Bintang Sarawak BBS. Dalam pada itu, Penolong Pegawai Tadbir Kanan DRTM Sarawak, Sudin Anak Raki, yang merupakan salah seorang penerima anugerah ABK, berbesar hati di atas penganugerahan tersebut. Memanglah saya amat berbangga pada hari ini bahawa kerana saya telah dianugerahkan pingat oleh Dewan Tuan Yang Terutama, dan saya merakam penghargaan dan terima kasih kepada Ketua Jabatan yang telah memberi kepercayaan dan penghargaan kepada saya inilah. Beliau berkata demikian selepas menerima pingat penganugerahan berkenaan di Kuching, turut berharap ianya dapat menjadi inspirasi kepada golongan penjawat awam lain dalam meningkatkan integriti serta kualiti kerja dalam perkhidmatan. Di saat warga pendidik meraihkan sambutan Hari Guru peringkat negeri di Betong semalam, rakyat Sarawak dikejutkan dengan berita kehilangan nyawa seorang guru dalam kejadian kebakaran di Mulu awal pagi semalam. Sedih dan sebab dengan kejadian itu, Pengarah Pendidikan Sarawak Rakaya Madun mengajak hadirin bertafakur sejenak bagi memperingati mangsa. Beberapa hadirin yang ditemui turut melahirkan rasa sedih serta simpati kepada mangsa dan keluarga, apatah lagi mangsa yang meninggal dunia merupakan anak kepada pegawai bomba yang bertugas di Balai Bomba dan Penyelamat Bau, iaitu Pegawai Bomba Kanan 2, Tiwi Nios. Saya mengucapkan tahziah kepada pegawai bomba kita, itu anak-anak kepada PBK 2, Tiwi, atas kehilangan anak beliau. Terjadi kebakaran. Saya bersimpati lah terhadap beliau, dan semoga tabah untuk menghadapi dugaan yang inilah. Kita rasa sangat sedih dan sangat berduka cita lah di atas kejadian yang berlaku. Jadi kita mohon semua warga guru seluruh Malaysia ataupun seluruh Sarawak khasnya sama-sama doakan supaya warga guru, keluarga beliau dapat bersabar menghadapi ujian yang sangat besar ini. Dalam pada itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg semasa berucap pada majlis tersebut mengumumkan RM50,000 untuk tabung membantu mangsa kebakaran SK Batu Bungan Mulu. Dalam kebakaran pukul 5 pagi melibatkan dua buah kuartus, seorang guru dari SK Penghulu Bayar Malang dikenali sebagai Catherine Janet Tiwi ditemui rentung, manakala dua lagi guru turut melecur. Mangsa dan beberapa lagi rakan lain sedang menghadiri kursus yang diadakan di SK Batu Bungan. Komitmen dan kerjasama berpasukan Persatuan Dayak di Sibu menjadikan mereka tidak pernah gagal membantu Majlis Perbandaran Sibu dalam menjayakan Festival Kebudayaan Borneo BCF sejak penganjurannya pada 2003.
Pengerusi Penganjur Paulus Dandi Banyang berkata terdiri daripada kaum Iban, Bidayuh dan Orang Ulu, persatuan itu mahu budaya kaum Dayak dikenali bangsa lain termasuk pelancong dari luar negara. Ujar beliau, pihaknya sentiasa melakukan yang terbaik dalam menyalurkan informasi kepada pengunjung terutamanya kepada generasi muda. Terdahulu, Menteri Utiliti Dato' Sri Stephen Rundi Utom turut menyarankan agar amalan kerjasama antara kaum diteruskan dalam usaha mengekalkan keharmonian di negeri ini. Beliau berucap demikian pada Majlis Penutupan Pentas Dayak BCF 2018 di Sibu. BCF merupakan medan untuk mengetengahkan budaya setiap kaum yang terdapat di negeri ini merangkumi tarian, adat, pakaian dan makanan. Penyedia perkhidmatan e-hailing Myka bukan sahaja komited dalam memberikan perkhidmatan yang murah dan berbaloi, malah turut menyediakan jaminan keselamatan kepada pelanggannya. Menurut pengasas platform F Sdn Bhd Muhammad Noah Maidin yang mengasaskan aplikasi perkhidmatan Myka, ke arah itu memorandum persefahaman MOU telah ditandatangani bersama syarikat MSSOS yang berperanan menyediakan perkhidmatan perlindungan kecemasan. Jelasnya, di bawah MOU itu, pemandu Myka akan menjalani latihan mengenai asas pertolongan cemas dan bantuan pernafasan, di samping diberikan taklimat mengenai komuniti kepolisan. Ujarnya, usaha itu bukan sahaja memberi nilai tambah kepada perkhidmatan Myka, tetapi dalam masa sama meningkatkan keyakinan pemandu dan juga penumpang. Ke arah itu, pihaknya akan mengadakan jerayawara di setiap negeri agar semua pemandu Myka diberi latihan dan taklimat berkaitan. Menyentuh mengenai perkhidmatan itu di Sarawak, Muhammad Noah berkata terdapat 900 pemandu Myka berdaftar di negeri ini dan daripada jumlah itu hanya 500 orang pemandu yang aktif. Ketika ini perkhidmatan Myka hanya terdapat di Kuching dan Miri, justru pihaknya turut merancang untuk melebarkan perkhidmatan itu ke beberapa kawasan di negeri ini antaranya Sibu, Muka, Sarike dan Sri Aman. Muhammad Noah berkata demikian di Kuching semasa pelancaran perkhidmatan Myka di Sarawak. Tambahnya, sejak ditubuhkan pada Februari lalu, Myka mempunyai kira-kira 40,000 pemandu di seluruh negara dan merekodkan 600,000 pengguna. Kerjasama antara pengamal media dan polis di Raja Malaysia tidak hanya terhad ketika melaksanakan tugas, namun harus terus dipupuk dalam bentuk aktiviti riadah. Ketua Polis Daerah Sibu, ACP Stanley Jonathan Ringgit berkata, penganjuran bersama aktiviti sukan di waktu lapang oleh media dan polis pasti akan lebih mengeratkan hubungan silaturahim. Katanya lagi, aktiviti sedemikian juga merupakan sebahagian daripada objektif mereka dalam mendekatkan PDRM dengan masyarakat. Selain itu, beliau juga mahu anggotanya turut mementingkan gaya hidup sihat dengan meluangkan masa untuk bersukan atau beriadah. Beliau memberitahu demikian ketika merasmikan perlawanan bola sepak persahabatan antara Persatuan Wartawan Sibu SJA dengan PDRM di Padang IPD Sibu. Pada perlawanan itu, PDRM menang bergaya 9-0, manakala bagi SJA, aktiviti tersebut akan diteruskan bukan sahaja bersama polis, malah bersama agensi atau persatuan lain di Sibu. Jadi setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih. Komitmen kerajaan negeri teruskan misi menjadikan Pulau Pinang sebuah negeri pintar dan Penang Durian Fest antara paparan lintas langsung dari Pulau Mutiara bersama-sama Syarmila Rastan di sana. Teruskan Syarmila. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri komited meneruskan misi untuk menjadikan negeri ini sebuah negeri pintar dan bertaraf antarabangsa. Aspek penting yang akan diberi penekanan kerajaan pimpinan Ketua Menterinya Chow Kun Yeow adalah pertumbuhan ekonomi selain memastikan kelestarian alam sekitar. Bagi mencapai visi itu, kerajaan negeri akan memastikan sektor perindustrian berkembang dan berdaya saing membantu meningkatkan pertumbuhan ekonomi. Revolusi industri 4.0 diberi tumpuan bagi meningkatkan produktiviti pengeluaran dan rantaian bekalan di semua sektor perindustrian. Jadi arah tuju kita adalah untuk menjadi
ianya satu menjadikan negeri Pulau Pinang satu hub teknologi tinggi dan membawa kesan-kesan impak ekonomi yang dapat dirasai dan mencipta peluang-peluang pekerjaan yang bernilai dan yang menawarkan pendapatan yang lebih tinggi kepada rakyat Pulau Pinang. Beliau berkata demikian dalam program Bual Bicara bersama Ketua Menteri di Konti Radio Malaysia Pulau Pinang Mutiara FM di Georgetown. Ini merupakan lawatan pertama beliau ke RTM Pulau Pinang sejak menjadi Ketua Menteri. 200 siswa menyertai bootcamp zon utara sempena pertandingan Unimeca 2018 yang berlangsung selama 2 hari di Universiti Sains Malaysia USM. Unimeca 2018 dianjur Jabatan Pendidikan Tinggi dengan 4 universiti awam untuk mengketengahkan hasil kerja inovasi mereka dalam kalangan pelajar IPTA dan IPTS bagi mendepani cabaran revolusi industri keempat. Selain melatih, Unimeca 2018 turut menggalak pelajar berinovasi serta membangunkan penyelesaian inovatif dan masalah seperti godam dalam bidang kesihatan dan pembuatan. Objektif program Unimeca 2018 ini adalah untuk memupuk minat pelajar terhadap ideology makers, di mana kita membolehkan mereka menghasilkan penyelesaian-penyelesaian yang inovatif dengan menggunakan teknologi-teknologi dalam industri revolusi keempat. Unimeca 2018 diadakan dalam dua peringkat. Peringkat zon meliputi zon utara, timur, selatan dan tengah, manakala peringkat kebangsaan akan diadakan di Kuala Lumpur. USM akan menjadi tuan rumah zon utara, UTM, zon selatan, UNISA Timur dan Universiti Malaya zon tengah. 5 pemenang di setiap zon bakal membawa pulang hadiah berjumlah RM150,000. Mereka akan berentap di peringkat kebangsaan yang menawarkan hadiah wang tunai RM80,000 untuk juara, RM50,000 naib juara, RM20,000 untuk tempat ketiga. Lebih 5,000 pengunjung dijangka hadir pada Festival Durian Pulau Pinang 2018 yang akan berlangsung pada Sabtu dan Ahad ini. Selain memberi peluangan kepada mereka yang mengusahakannya, program ini bertujuan mempromosi durian Pulau Pinang. 10 tan durian disediakan sepanjang festival itu termasuk daripada jenis Musang King, Hati Merah, Kapri, Labu, Udang Merah dan Duri Hitam. Turut dijual adalah buah-buahan bermusim yang lain seperti rambutan, manggis, langsat dan cempedak. Aktiviti menarik seperti pertandingan durian terbaik dan pertandingan makan durian terbanyak turut diadakan. Dengan penganjuran seperti ini, Pulau Pinang telah menerima pengunjung dari dalam dan luar negeri Pulau Pinang termasuk dari luar negara. Dengan usaha Kerajaan Negeri Pulau Pinang dan Farmer serta Jabatan Pertanian dalam mempromosikan durian Pulau Pinang telah membuahkan hasil dan ini memberi pulangan dari segi ekonomi kepada pengusaha dan juga Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Festival dibuka kepada orang awam di dataran Maidin Mall Jalan Baru Bukit Mertajam dari 10 pagi hingga 10 malam dengan bayaran RM15 untuk dewasa dan RM10 untuk kanak-kanak. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan. Beberapa rang undang-undang di bawah portfolio hal ehwal agama akan dibentangkan di Parlimen tidak lama lagi, termasuk rang undang-undang guaman syari'i. Untuk berita lanjut, kita langsung dari Kompleks Islam Putrajaya bersama Siti Aisyah Al-Basri di sana. Teruskan Aisyah. Terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fuziah Saleh, beberapa rang undang-undang di bawah portfolio hal ehwal agama akan dibentangkan di Parlimen termasuk rang undang-undang guaman syari'i. Ia merupakan langkah kerajaan memperkasa mahkamah syariah agar lebih holistik dan terperinci. Inilah berkenaan dengan status peguam-peguam syar'i, ya, dan ia secara holistiknya ataupun secara besarnya akan melihat kepada status mahkamah syariah berbanding dengan mahkamah sivil. Dan saya rasa ini satu perkara yang besar yang kita nak tangani, nak berikan utamaan, kerana pemerkasaan mahkamah syariah ialah satu perkara yang kita cakap lama dah dan ditunggu-tunggu. Beliau ditemui media selepas merasmikan simposium motivator dan trainer Muslim Malaysia 2018 di Putrajaya.
Simposium ini dihadiri lebih 400 penceramah motivasi yang menekankan kaedah motivasi berlandas kepada garis panduan program motivasi berunsur Islam yang dikeluarkan JAKIM. Semua orang ada aura masing-masing, ada soft spot masing-masing, ada X factor masing-masing. Jadi mungkin trainer yang berbagai-bagai ini ada audiens yang tertentu dan ada sudut pandang mereka yang berbeza yang mungkin dapat menarik ataupun menyentuh hati belia-belia yang berbagai-bagai jenis. Antara panel simposium ini ialah Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, Datuk Profesor Dr. Muhaya Muhammad, Imam Muda Ashraf dan Heliza Helmi. Aplikasi Verify Halal, inisiatif Serunai Commerce dengan kerjasama JAKIM diperkenal bagi membantu umat Islam mengenal pasti lokasi bagi produk atau premis halal dengan mudah. Aplikasi Verify Halal mampu mengesan penjual dan ejen yang mempunyai barangan halal dalam radius 20 km. Verify Halal sedang bekerjasama dengan 19 badan halal antarabangsa bagi memperluas aplikasi tersebut. Sejak dilancarkan tahun lepas, aplikasi Verify Halal telah digunakan di 132 negara. Kita buat app ni supaya senang awak cari. You know, cari premis, nak cari barang, food, semua. And kita sekarang dah ada data daripada South Africa, Austria, India, Taiwan coming in and 20 coming in. So, you dalam 72 certification body ni, ada lebih 300,000 brand, 1.5 juta SKU. SKU stock keeping unit. Sementara itu, permintaan pensijilan halal JAKIM di pasaran global semakin meningkat. Setakat ini, JAKIM telah mengiktiraf 72 badan halal antarabangsa termasuk dari Jepun, Brazil, India dan Afrika Selatan. Membantu industri untuk memasarkan produk mereka secara atas talian, yang mana ini akan membantu dan boleh dikatakan sebagai win-win situation. Industri mendapat manfaat, masyarakat juga mendapat manfaat mengenai status persediaan halal bagi sesuatu produk. Beliau ditemui pada seminar Halal Industry with an Innovative Future di Kuala Lumpur yang dihadiri oleh ahli-ahli Institut Persekutuan Pengilang Malaysia FMM. Selain Verify Halal, JAKIM juga menyediakan aplikasi Smart Halal dan Halal Square. 1,800 pelajar sekolah menengah agama SMA berkampung di Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI Perak menyertai kejohanan sukan sekolah menengah agama Malaysia Kesuma peringkat kebangsaan kali ke-19. 10 negeri menghantar penyertaan terdiri daripada pelajar sekolah menengah agama negeri dan SMA rakyat serta sekolah agama bantuan kerajaan SABK. Aktiviti co-curriculum ini dia melibatkan 10% markah co-curriculum yang dikira untuk memudahkan pelajar memasuki institut pengajian tinggi. Jadi aktiviti co-curriculum ini amat baiklah untuk pelajar, memudahkanlah mereka masuk ke universiti. Perak menjadi tuan rumah pada tahun ini. Dalam pada masa yang sama, kita sebenarnya ada satu lagi acara yang kita buat secara berasingan, iaitu acara yang julung-julung kali kita anjurkan untuk tahun ini, iaitu Mahrajan Memanah, yang mana kita telah pun laksanakan lebih awal pada bulan April dulu di Terengganu. Kontingen Terengganu dinobat sebagai Johan, kedua Kedah dan ketiga Perak. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Kompleks Islam Putrajaya. Kembali ke Studio 3 untuk laporan lain N5. Bersama saya Ingi Malaysiaku. Assalamualaikum. Assalamualaikum Aisyah, terima kasih. Baiklah, kita ke berita seterusnya. Sebuah kapal kargo dari Hong Kong hampir karam selepas melanggar bangkai kapal karam dekat Pulau Rimau, Pulau Pinang. Ketika kejadian, kapal Zin Yi Yi sedang dalam perjalanan memasuki pelabuhan Pulau Pinang kira-kira 5.30 pagi tadi. Menurut Timbalan Pengarah Operasi Maritim Negeri Pulau Pinang, Komander Maritim Hamizan Harun, lima warga Cina yang berada dalam kapal tersebut berjaya diselamatkan bot nelayan dan polis marin Pulau Pinang.
Kapal tersebut sedang dalam perjalanan memasuki Pulau Pinang untuk mengimport ikan hidup sebelum meneruskan pelayaran ke Langkawi. Menurut ejen kapal, jumlah kerugian keseluruhan daripada insiden itu adalah 3.5 juta ringgit. Maritim Malaysia Pulau Pinang akan membuka kertas siasatan bagi menyiasat kejadian itu. Seorang bekas pengurus sebuah syarikat swasta dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Muar atas pertuduhan menyebarkan gambar lucah bekas teman wanitanya menerusi aplikasi Twitter 4 tahun lalu. Tertuduh Richard Gan Hong Tiong, 53 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Sejurus 40 pertuduhan terhadapnya dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Amran Jantan. Mengikut kesemua pertuduhan, tertuduh didakwa memulakan penghantaran komunikasi yang lucah sifatnya dengan niat untuk menyakiti hati orang lain. Kesemua kesalahan itu dilakukan pada 30 Mei 2014 hingga 10 Jun 2015 lalu selepas dikesan oleh mangsa berusia 28 tahun di rumahnya di Jalan Temenggung Ahmad, Muar, Johor. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 233(3) Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum setahun atau denda sehingga RM50,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Terdahulu prosiding yang dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM Muhammad Sofian Zakaria mencadangkan jaminan RM40,000 bagi kesemua pertuduhan dengan alasan kesalahan dilakukan tertuduh adalah serius berikutan tindakan itu mengaibkan mangsa. Tertuduh yang tidak diwakili peguam bagaimanapun merayu jumlah jaminan dikurangkan memandangkan dia tidak mempunyai sebarang pekerjaan serta mempunyai penyakit buah pinggang dan TB serta memerlukan rawatan berjadual. Sejurus mendengar hujahan kedua pihak, Amran pada penghakimannya kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 23 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Dilengkapi sistem keselamatan termasuk bilik rahsia yang dikawal alat kawalan jauh, namun itu tidak menghalang anggota polis menyerbu sebuah pusat karaoke di Ipoh Perak awal pagi tadi. 42 pelayan pelanggan GRO warga Vietnam dan China ditahan kira-kira pukul 1.10 pagi tadi dalam operasi yang digerakkan sepasukan pegawai dan anggota Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman bersama D7 Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Perak. Ketua Penolong Pengarah JSJ Bukit Aman, SAC Muhammad Nazri Hussein, ketika mengesahkan mengenai serbuan itu, juga memaklumkan pihak berkuasa mengambil masa 1.5 jam bagi mengesan serta menyerbu 3 bilik persembunyian di premis 4 tingkat itu. Bilik rahsia di sebalik dinding dan panel elektrik hanya berukuran 1.5 kaki hingga 2.5 kaki serta mempunyai pendingin hawa dan air minuman dijumpai. Selain penahanan GRO warga asing, 2 paket plastik Lutsinar berisi bahan disyaki dadah jenis syabu dan 2 batang rokok disyaki mengandungi dadah jenis ganja ditemui. Pemeriksaan rambang juga ujian air kencing turut dijalankan ke atas 89 pelanggan pusat karaoke berkenaan. Kesemua yang ditahan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Ipoh untuk siasatan lanjut mengikut pelbagai seksyen antaranya Seksyen 6(1)(C) Akta Imigresen 1959 Palang 63 dan Seksyen 12(2) Akta Dadah Berbahaya 1952. Seorang warga emas maut ditetak dalam kejadian di Rumah Lumpuh Beratung Baru Roban dekat Saratok, Sarawak. Ketua Polis Daerah Saratok DSP Mordani Tanin dalam satu kenyataan mengesahkan kejadian yang berlaku pada pukul 2.30 petang semalam itu. Mangsa dikenali sebagai Gelingi Anak Ngain, 75 tahun. Siasatan telah menemui 2 bilah parang, 1 bilah kapak dan 1 batu pengasah di tempat mencuci berhadapan dengan jalan masuk ke rumah panjang tersebut dipercayai diguna oleh suspek menetap mangsa. Mangsa dijumpai dalam keadaan tertiarap tanpa kepala di ruang tamu rumah. Serpihan tengkorak ditemui kira-kira 3 meter dari tempat senjata dijumpai. Siasatan lanjut kemudian membawa kepada penemuan serpihan tengkorak yang telah dibangun
dibakar bersama sebuah motosikal di simpang masuk ke rumah panjang berkenaan. Suspek Bandang Anak Langu, 58 tahun, dari rumah panjang sama, dipercayai kurang siuman, ditahan berhampiran lokasi kejadian. Kes masih dalam siasatan pihak berkuasa. Di Simujan, Sarawak, dua individu berpantang maut sebelum ajal selepas rumah mereka musnah dalam kebakaran malam tadi di Kampung Tanjung Pisang. Komander Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Simunjan, Mat Undik, memaklumkan insiden pukul 9.45 malam itu telah mengakibatkan rumah yang didiami dua lelaki musnah dijilat api 100%. Sepasukan pegawai dan anggota bersama sebuah jentera dihantar ke lokasi dan operasi pemadaman tamat sepenuhnya pukul 12.30 tengah malam. Punca kebakaran dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Pemain pelapis kebangsaan yang menduduki ranking ke-81 dunia, Cham Jun Wei, diberi kepercayaan oleh Persatuan Badminton Malaysia BAM untuk membawa cabaran negara di Sukan Asia 2018 di Indonesia bulan depan. Pemilihan pemain berusia 21 tahun yang mengejutkan itu adalah bagi menggantikan jago badminton negara, Datuk Lee Chong Wei, yang terpaksa menarik diri susulan masalah kesihatan. Presiden BAM Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria memberitahu keputusan diputuskan jawatankuasa kejurulatihan dan latihan selepas menilai beberapa faktor utama selain mengambil kira kecederaan yang dialami seorang lagi pemain negara, Iskandar Zulkarnain Zainuddin. Saya kira kita mungkin akan mendengahkan Cham Jun Wei sebagai pengganti. Dan dari segi target medal, as we said earlier, we are going for three medals, tak kira apa color, but now we have to reduce it to two. Beliau berkata demikian selepas menghadiri majlis perasmian pakaian rasmi Asia Pacific Masters Game 2018 di Ibu Negara. Antara pencapaian terbaik Jun Wei adalah menjuarai kejohanan terbuka Belanda April lepas selain muncul naib juara terbuka Finland April dan terbuka Austria Februari. Bila kita beralih ke kejohanan sukan sekolah-sekolah ASEAN ASG, Malaysia muncul juara keseluruhan bagi edisi ke-10 kali ini. Pasukan negara diketuai Zainal Abbas muncul juara keseluruhan apabila mengumpul 37 pingat emas, 34 perak dan 32 gangsa. Indonesia di tempat kedua mengumpul 31 emas, 36 perak dan 30 gangsa. Thailand yang muncul juara pada edisi sebelum ini berada di tempat ketiga dengan kutipan pingat 19 emas, 21 perak dan 31 gangsa. Kali terakhir Malaysia muncul juara keseluruhan pada tahun 2014 di Marikina, Filipina. Pada edisi 2010, ketika menjadi tuan rumah, Malaysia juga muncul juara keseluruhan. Baiklah, untuk laporan cuaca seluruh negara, kita bersama pegawai Met Malaysia, Atika Marziah di sana. Silakan Atika. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk informasi cuaca yang terkini. Kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat pada amaran keadaan laut, di mana pada ketika ini amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama dan juga kedua masih lagi dikekalkan khususnya untuk perairan Phuket, perairan Selat Melaka Utara termasuklah perairan negeri Perlis dan juga Kedah, perairan Samui, Utara Kondor, Utara Reef North, Layang-Layang dan juga Palawan. Ekoran daripada keadaan angin di sekitar perairan ini boleh mencapai kelajuan sehingga 60 km per jam dan juga ketinggian ombak ketika ini boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Dan keadaan perairan ini buat masa ini masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Seterusnya untuk melihat keadaan cuaca pula, kita beralih ke paparan imej kemeradar.
Menerusi paparan imej kamera radar yang terkini, diperhatikan pada ketika ini hujan lebat dan ribut petir sudah mula terbentuk di satu dua tempat, terutamanya di sekitar negeri Kedah, pedalaman negeri Perak, pedalaman negeri Selangor, di satu dua tempat di negeri Kelantan dan juga Terengganu yang dijangka akan mula bergerak ke arah timur sebelum ianya beransur reda untuk sedikit masa lagi. Untuk negeri Sabah dan Sarawak pula pada ketika ini, tiada hujan dicerap di hampir kesemua bahagian di negeri Sabah, manakala untuk negeri Sarawak pula, hujan di satu dua tempat yang terbentuk di sekitar bahagian tengah negeri Sarawak ini dijangka akan mula bergerak masuk ke sekitar bahagian pedalaman negeri Sarawak menjelang malam nanti. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah saudara, laporan cuaca itu tadi mengakhiri N5 untuk petang ini. Saya Nur Lela Mohamad Nur. Assalamualaikum dan sayangi Malaysiaku.